Susah lah nak kalah kalau jadi imposter ni. Sial lah. Aduh. Alah, kenapa aku tak sini? Woi, kurang ajar. Nanti aku karakter. Nanti aku dulu. Nah. Okay, Alif confirm. Alif confirm. Alif. Tak baik kau tutup. Kau buat sumpah palsu. And I'll be nice back. Aku rasa senang 2 kali ni. Nah. Lep. Ampun. Lep. Apa Lep? Kau nampak aku tak? Mana kau? Kau kat mana? Aku dekat shield. Okay, confirm lah. Ni siapa ni? Senang ni game Shield. ni. Nampak? Main. Mana kau? Okay, senang confirm. Senang 2 kali ni. Senang hack. Ni. Mana? Ni. Nampak tak? Ni. Tu dah. Ni. Kat mana? Aku dekat admin. Aduh. Oi, dia lagi ya? Orang nampak tak? Adakah? Untuk berjaya mempengaruhi table meeting? Nani tu tak tahu. Nah. Yeah. Sebab apa? Orang nampak kau senang. Aduh. Buat kerja tak clean ni. Ya. Ada, orang tu follow kau belakang. Masa convent tu dia nampak kau. Kenapa dia tuduh kau terus tu? Orang dalam ni. Mana ada. Aku dah mati lah. Aku by default memang tuduh kau ni senang. Alamak. By default Apa ni? Siapa kunci pintu ni? Kau ajar tu. Okay. Semua dah mati kan? Bagilah tahu siapa. Aku habiskan lah. Siapa seorang lagi? Mana boleh mudah-mudah. Aku tak tahu. Tak tahu siapa. Aku tu senang je. Boleh mudah-mudah cari lah. Yellow clean. Okay. Oi, dia main tutup pintu pula. Siapa ni? Senang main tutup pintu pula. Aduh, pandai kau Ha? Kau tutup pintu aku nak apa? Aduh. Okay, senang clear. Okay. Kalau dah kena bunuh. Okay, confirm Nani. Nah, duduk tu. Kita buat task ni. Okay.
Yang mana? That's the impostor no to kill. Okay, yellow. Yellow. Masuk ya? Hah? Dah nak dah. Oh, sudah. Habis. Confirm habis. Dorang lah ha. Brown tu. Brown dia tak buat apa pun. Mana dia buat apa? Mengayau tak je. Apa pun. Mengayau. Dah main mandi dia tadi, I'm be nice, lepas tu dia bunuh punya. Sekarang tu memang dia pun, sekarang dia tak lembab lagi tak bekerja. Rugi jadi partner dia 2 kali. Slow gila. Apa benda nak main aku pun tahu. Bukan orang ni tak. Dia cuba ikut taktik aku dia. Salah sabotage tak apa tak. Bila aku buat sabotage dia pergi clean kan. Cak. Dia biasa lah, Mac B lah. Jom. Mac B aku libat. Jom. Aku boleh buat lah. Janganlah kau main dalam tu. Tak ada macam ni. Tu tipu. Okay, aku clear Nampak clear Jeff Frost, sabarlah Jeff Frost. Kau buat apa kat situ gila? Janganlah. Janganlah. Apa ni? Apa lagi? Lampu tak nak buat. Pulak. Nampak. Confirm. Siapa nampak? Okey, confirm. Nampak senang Buat lah, kau tanya. Pemain. Buat tak tidak? Dah. Nama macam nak wafah air. Makin balik. Aku mana tu tu? Ya. Dia ada lah tadi. Satu orang lagi. Oi. Aku berlabih lagi buat tadi. Alamak, satu tu. Aduh, siapa pula main pintu ni? Walaupun sesuatu ni.
Alah, tu baik dia. Ni betul dia. Ramai sangat lah. Buat atas lain lah. Masuk lah, Nip. Buat atas tu. Ui. Ui. Aku tak boleh nak buat. Tak dia buat, kau masuk dari dia apa? Haa. Aku nak keluar. Wih. Aduh, siapa tu pintu ni? Kecau guys. Ada report. Ada report. Lalu mati. Lalu lah ya. Lalu lah. Dah mati ya. Jangan ni. Jangan keluar. Senang ni. Jangan kasih dia compile. Jangan kasih dia compile dulu. Ini betul. Pakai harapan ni. Pulak. Pulak itu betul ni. Ya. Kau tak tahu ni? Belum ya? Okey. Yeah. Dia buat video fail imposter pula. Fail. Impostor fail. Impostor fail.